Okay, kali ni saya nak sembang pasal Android TV. So macam kita tahu lah, kebanyakan saya rasa kebanyakan semua orang semua pakai smart TV lah sekarang ni. Smart TV ni macam ni lah. Kalau berbanding dengan Android TV tu, Android TV tu dalam TV tu dia ada Android dah. So siapa-siapa beli Android TV tu, so tak payah dah beli macam macam saya sekarang ni, beli Android beli Android box tu, lepas tu cucuk wire ke TV, so baru dia display. So macam kalau pakai smart TV ni macam biasa lah. So semua boleh buat, cuma nak install app tak boleh lah. Dia internet tu boleh masuk ni, ada yang TV yang ada features internet browser ni, boleh masuk. So boleh log in, masuk gitu lah. Tapi nak install app tu smart TV rasa tak boleh. Kalau macam sekarang ni, widget ni memang awal-awal ada dah ni. Memang TV ni beli-beli ni memang ada dah. So saya rasa yang ni buka app pun ada macam pergi tu ke website rasa. Sebab dia bukan nak install APK, kena ada Android So features dia macam setting ni smart TV punya, favorite, history, input multimedia. Kalau smart TV ni ada USB port, ada macam biasa HDMI ada. So kalau cucuk ni kalau nak tengok movie, transfer dia dalam pendrive, cucuk ke TV. So pilih lah kat sini, sudahkan display lah. So yang ni TV analog, ni internet tadi, internet content ni, ni application, search juga boleh kak. So yang tu lah, yang ada dekat smart TV ni. So kalau sekarang ni saya masuk balik ke Android box lah melalui TV ni. So saya kena pergi ke input ni, ni saya lalui input lah, cari yang HDMI 3. Okay, ni ke daripada Android box ni. Tu daripada Android box tu, ni box tu ada wire tu sambung HDMI ke TV belakang ni. TV belakang tu. So kalau beli Android TV memang rasa untung lah, sebab tak payah dah beli Android box ni. So kalau Android TV ni, sekarang ni lagi canggih . Contoh macam Texas Android TV. Okay, Texas tengok Android TV apa. Alah, Android TV. Ni Android TV. Oh, nampaknya sebab saya disable JavaScript, dia memang tak keluar gambar. Contoh kalau saya pilih salah satu produk Sony, Sony Bravia. Jadi sekarang ni Sony ni smart TV lah. Ni bukan Android TV. Ni saya pergi ke setting, mana site setting, ada JavaScript ni. Disebabkan banyak sangat iklan pelik-pelik ni, so saya ingat nak disable JavaScript ni. Tapi tu lah je. So kalau saya disable ni, semua benda tak nampak. Tu ni Sony Bravia, Sony Bravia punya TV. Ni. Lepas tu sekarang ni TV OLED
4K smart TV tu ni, Android TV. Okay, kita tengok spek dah. Spek tu Sony Bravia dan harga nah dalam 11,000, dekat 12,000 lah, 11,949. Android TV dia ada nama pun Android. So dalam dia ada ni processor ni, SoC, system on chip. Dia pakai S1. Android TV. Pergi. Dia punya spec. Okay. Acoustic surface audio. So kalau boleh lah, disarankan beli lah. Tapi tu lah, dengan harga ini boleh ada yang murah sikit. Sampai RM12,000. Okay lah, tu lah kenapa, sebab anda perlu beli Android TV lah.